tenang. Kita tak boleh bandingkan SST 8% dengan GST 6%. Kerana GST 6% tu untuk keseluruhan Swiss tax. Jadi jumlah yang dikutip adalah lebih banyak. You bukan menteri nak boleh banding tu. Lagi satu, teori ekonomi you pun dah betul. Setiap ekonomi kena ada perbandingan. Teori ekonomi kena ada perbandingan. You cakap tu, you what is your background? Saya accountant, okay? Saya accountant, GST accountant. Pendang, saya setuju dia accountant lah, accountant. Pendang. Okay, bahawa GST itu memang lebih telus. Pendang apa? Pendang. Belagak betul lah pendang ni. Pendang, saya nak tanya sikit saja. Belagak betul ni, pendang ni. Okay, cepat. Puan. Yang Berhormat, Hulu Langat, duduk. Yang Berhormat, Hulu Langat, duduk. Malam. Yang Berhormat, duduk. Yang Berhormat, tutup saya punya mic ni. Mic saya ni kena tutup, speaker. Maka ubah airah. Hulu Langat.